Projek rintis kluster Hospital Tengku Ampuan Rahimah HTAR di Kelang, Selangor bermula Sabtu lalu bagi mengurangkan kesesakan serta tempoh menunggu yang lama di Jabatan Kecemasan dan Trauma Hospital berkenaan. Menteri Kesihatan Dr. Zaliha Mustafa berkata, ia menerusi pelanjutan waktu operasi Klinik Kesihatan Bandar Botanik yang beroperasi setiap hari. Berucap pada Majlis Perhimpunan Bulanan bersama warga Kementerian Kesihatan KKM di Putrajaya, Dr. Zaliha berkata pasukan petugas khas reformasi sektor awam STAR diketuai Ketua Setiausaha Negara Tan Sri Muhammad Zuki Ali bersetuju projek rintis itu dilaksanakan. Bagi tujuan itu, Klinik Kesihatan Bandar Botanik memanjangkan waktu operasi untuk menangani kedatangan pesakit kategori zon hijau iaitu mengalami gejala ringan dan kes bukan kecemasan di HTAR. Klinik terbabit beroperasi 7 hari seminggu termasuk hari kelepasan am bermula jam 8 pagi hingga 9.30 malam dengan waktu menerima pendaftaran pesakit terhad hingga 9 malam. Justru saya mengharapkan pesakit yang hanya mempunyai gejala ringan atau kes bukan kecemasan tidak lagilah memenuhi ruang Jabatan Kecemasan dan Trauma kita dan khususnya di HTA, sebaliknya hadir ke klinik bandar ataupun klinik kesihatan Bandar Botanik mengikut waktu yang telah ditetapkan. Katanya perubahan pola kedatangan pesakit akan dipantau dalam tempoh pelaksanaan projek rintis. Ia bagi membolehkan KKM menentukan strategi pelaksanaan lebih baik bagi menangani isu kesesakan di Jabatan Kecemasan dan Trauma Hospital terbabit.